cadangan supaya Kuala Sungai Besut ini ataupun Kuala Besut ini didalamkan. Dan di samping itu membina apa yang disebutkan sebagai breakwater yang boleh dijadikan sebagai penghalang daripada ombak dan gelombang besar yang boleh masuk ke sini dan membawa pasir-pasir daripada lautan hingga menyebabkan ia menjadi tohor. Lepas itu beritahu dengan Tan Sri Syukri, Ketua Pengarah Unit Penjelasan dan juga Pelaksanaan Jabatan Menteri, dia kata kita cari duit. Berapa pun yang diperlukan kita luluskan. 250 juta ini untuk projek ini dilaksanakan. Jadi ini adalah bukti tentang kesungguhan Kerajaan Barisan Nasional untuk menyelesaikan masalah rakyat. Bermula pada tahun 2014 insya-Allah projek ini akan dilaksanakan dan katanya mungkin mengambil masa dalam tempoh 2 tahun ataupun 2 tahun setengah. Tetapi yang nyata ialah dia akan kita sempurnakan. Dan sebab itu saya harap dengan adanya projek sebegini maka dia akan mengubah bagaimana disebutkan Datuk Ye tadi, mengubah situasi dan keadaan yang ada di Kuala Besut. Malahan kesan limpahan dan penggandaan daripada projek ini akan memberikan impak yang positif kepada pembangunan sosial, pembangunan ekonomi dan menjadikan kawasan ini akan menjadi kawasan pertumbuhan baru, lebih pesat, akan menjana pendapatan yang berganda. Nelayan yang hanya boleh turun akan sebulan mungkin 5 ke 10 kali boleh turun kerak dan boleh berlabuh di sini, boleh dibangunkan sebuah pelabuhan kecil dan kesannya ialah untuk pembangunan bandar kecil Kuala Besut akan dapat dimajukan sebagai kawasan perniagaan dan sebagainya. Peluang pekerjaan tentu lebih banyak bagaimana yang telah pun disebutkan. Sebab itulah kita tidak teragak-agak untuk menentukan supaya projek yang disebutkan tadi dapat kita sempurnakan dalam tempoh yang seberapa cepat yang mungkin. Seperkara lagi yang juga dibangkitkan kepada saya tentang keperluan untuk membina dan menyiapkan ampangan rendah low wear di pengkalan Nangka Kuala Besut yang sudah pun terbina lama tetapi saya dimaklumkan sudah selalu rosak, maka menyebabkan kawasan sawah lebih kurang 900 hektar yang mana patut boleh ditanam 2 musim tak boleh dilaksanakan. Dan ini tentulah memberikan kesan yang tidak baik kepada petani-petani pesawah-pesawah di situ. Hal ini juga dibawa kepada pengetahuan saya dan sekarang saya nak menyatakan bahawa peruntukan 35 juta ini telah pun diluluskan. Dan ini akan digunakan untuk meningkatkan tahap ampangan ataupun projek yang sudah sedia ada di situ supaya dia dapat beroperasi dan secara yang lebih baik dan kawasan sawah yang ada di situ boleh dapat ditanam semula. Katanya dalam musim 2 kali setahun pendapatannya mungkin boleh ditingkatkan daripada 4 metrik tan sehektar kepada 5 ataupun 55 metrik tan sehektar, maka tentulah kesan daripada perbelanjaan 35 juta ini dilihat jangka panjangnya akan memberikan banyak faedah kepada penduduk-penduduk yang ada di kawasan yang berkenaan.